Menurut satu riwayat berkata, dia berkata, Firdaus adalah bukit, adalah perbukitan syurga yang paling selesa dan yang paling baik. Salli ala Sayyidina Muhammad. Allah berfirman dalam surah Hadid ayat 21. Mari kita tengok surah Hadid ayat 21, Allah kata apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Sayyidina Muhammad. Allah sebut, Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardhis sama'i wal ard u'iddat lilladhina amanu billahi wa rusulih dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Surah apa? Surah Hadid ayat 21. Apa Allah kata? Salli ala Sayyidina Muhammad. Cepat-cepatlah, berlumba-lumbalah kamu, salli ala Sayyidina Muhammad, untuk mendapat keampunan daripada Tuhanmu. Allah subuh apa ni? Cepat-cepat. Cepat-cepat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, untuk mendapatkan pengampunan daripada Allah. Dan cepat-cepat juga untuk mendapat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, wa jannatin arduha ka'ardis sama'i wal ard. Syurga, yang syurga ini seluas langit dan bumi. Salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dapat apa ni? Minta berlumba-lumbalah untuk mendapat syurga yang seluas langit dan bumi. Syurga seluas langit dan bumi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak jadi macam mana nak dapat syurga yang seluas langit dan bumi ni? Salli ala Sayyidina Muhammad. Allah sediakan dekat siapa? Allah sediakan uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulih, iaitu disediakan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah dan rasul-rasulnya. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Salat semat, itulah kurnian Allah yang diberikan kepada siapa yang dikehendakinya. Wallahu dhul fadlil azim, dan bagi dan Allah mempunyai kurnian yang sangat besar. Baik, salli ala Sayyidina Muhammad. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Abu Hurairah bahawa Rasulullah bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, salli ala Sayyidina Muhammad, barang siapa yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, mendirikan solat, berpuasa dalam bulan Ramadan, maka Allah berhak untuk memasukkannya ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Siapa beriman kepada Allah dan Rasul, mendirikan salat, berpuasa dalam bulan Ramadan, maka Allah berhak untuk memasukkannya ke dalam syurga Allah, baik dia berhijrah di jalan Allah atau dia tetap, salli ala Sayyidina Muhammad, tinggal di negeri, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kelahirannya. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, boleh tak kami beritahukan kepada orang lain? Maka Nabi SAW pun bersabda, sesungguhnya inna salli ala Sayyidina Muhammad, sesungguhnya syurga itu ada mi'atu darajat, 100 tingkat. Syurga ada 100 tingkat, salli ala Sayyidina Muhammad, yang Allah menyediakan pada setiap, pada pejuang-pejuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baina darajatani, dia antara dua tingkatan syurga tersebut, bainas sama'i wal ard, seperti dia antara langit dan bumi. Subhanallah, salli ala Muhammad. Nah, salli ala Muhammad. Kalau bayangkan besar mana syurga ni, bila Nabi SAW cerita macam ni, semua para sahabat kata apa, "Wih, kami ni pun dah ramai dah. Hey, kalau cerita kat orang sekali tak muat pula syurga tu." Kan gitu juga kan. Nabi cerita apa? Oh, syurga ni pula. Dia kata apa? Ustaz Jumat, kalau kita jangan beritahu ke orang. Sekali kalau beritahu ke orang, orang buat macam tu, sekali tak muat syurga nak masuk pula. Kan gitu kan. Lepas tu sahabat ni pun betul-betul bertanya kat Nabi, "Rasulullah, kalau kami pergi beritahu ke orang boleh tak?" Kan. Muat tak kalau kami nak pergi cerita ke orang pula sekali? Aku kok tak muat syurga. Maka Nabi SAW kata apa? Syurga ni ada 100 tingkat. Salli ala Sayyidina Muhammad. 100 tingkatan. Bila sahabat kata apa, "Boleh tak kami nak cerita ke orang lain ni?" Kata Nabi SAW,
Ceritalah, pergi cerita kat orang. Sebab syurga ni ada 100 tingkat. Kalau 100 tingkat tu macam, duk macam, KLCC lagi tinggi. KLCC ada berapa tu, berapa tingkat? Tak kira? Cuba Google. Salih Haji Muhammad. Oi, subhanallah, Salih Haji Muhammad. KLCC, 80 tingkat lebih kot. Ha. No, Salih Haji Muhammad, apa ni, Burj Khalifah di, 88 tingkat kan? Salih Haji Muhammad, ni, Allahumma Salih Haji Muhammad, apa ni, Burj Khalifah di Dubai tu lebih, 100 lebih tingkat. Setiap tingkat, seluas langit dan bumi. Luas dia langit dan bumi. Setiap tingkat langit 500 tahun perjalanan. Salih Haji Muhammad. Orang yang duduk tingkat atas tengok tingkat bawah macam tengok bintang kat ufuk. Salih Haji Muhammad. Itu luasnya syurga. Salih Allah, Allahumma salih ala Sayyidina Muhammad. Mana Salih Haji Muhammad? Maka Masya Allah Salih Muhammad tu, macam tu punya luas. Maka tuan-tuan, Allahumma salih ala Sayyidina Muhammad. Lalu Nabi SAW pun sebut, oleh kerana itu, dengar ni Nabi SAW pesan apa? Oleh kerana itu, jika kamu ingin meminta kepada Allah, maka mintalah syurga Firdaus kepadanya. Minta syurga Firdaus kepadanya. Salih ala Sayyidina Muhammad. Kerana syurga Firdaus adalah syurga yang paling nyaman dan paling selesa. Salih ala Sayyidina Muhammad. Syurga yang paling tinggi dan di atasnya adalah arasy Allah Subhanahu wa taala. Salawat alaihi wasallam Muhammad. Allah yang Maha Rahman. Dan daripada syurga Firdauslah terpancar atau memancarnya sungai-sungai dalam syurga. Salawat alaihi wasallam Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallam Muhammad. Dan Nabi suruh minta apa ni? Nabi suruh minta syurga Firdaus. Allahumma salli alaihi wasallam Muhammad. Maka tuan-tuan, syurga Firdaus ni syurga yang paling tinggi sekali. Syurga yang paling atas sekali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Daripada sungai-sungai yang ada dalam syurga tu semua punca daripada arasy Allah melalui syurga Firdaus. Salli ala Sayyidina Muhammad. Ha. Syurga Firdaus, syurga para nabi, para rasul. Orang-orang soleh. Layak tak kita ni minta pada Allah? Minta aja. Minta aja. Minta. Nabi suruh minta, minta. Mana tahu insyaAllah, salih ala Sayyidina Muhammad, mudah-mudahan kita ni termasuk daripada kelompok orang yang akan digunakan oleh syurga Firdaus. Orang yang dapat syurga Firdaus ni tuan-tuan, dia subhanallah, salih ala Sayyidina Muhammad, dia dapat tengok wajah Allah sehari dua kali. Sehari dua kali. Tuan-tuan doa kat saya sama, bagi saya dapat syurga Firdaus. Dan saya pun doa pada tuan-tuan, untuk kita semua yang mengikuti kuliah kita pada tengah hari ni, kita akan dikurniakan oleh Allah syurga Firdaus, syurga paling tinggi. Amin rabbal alamin. Insya-Allah tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina